Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali dengan Cikgu Syahrin. Dan hari ini kita akan cuba menjawab satu soalan, penyelesaian masalah. Dan kita mulakan dengan soalan ni, menarik. Berapakah gaji Encik Syahrin? Baik, dia ada kaitan dengan soalan. Soalan di sini iaitu soalan penyelesaian masalah. Bagaimana kita nak memahamkan soalan ini melalui kaedah gambar rajah. Soalannya, Encik Syahrin masih mempunyai RM1,500 selepas dia membelanjakan 2/5 daripada gajinya. Hitung jumlah gaji Encik Syahrin. Sekali lagi, cikgu baca. Encik Syahrin masih mempunyai RM1,500 selepas dia membelanjakan 2/5 daripada gajinya. Hitung jumlah gaji Encik Syahrin. Baik, kita tengok soalan ini. Sebab soalan ini ni ada yang mengira berdasarkan apa yang dilihat. Cuba kita fahamkan ayat ini melalui kaedah gambar rajah. Kaedah ini untuk membantu kita memahami soalan. Baik, Encik Syahrin masih mempunyai RM1,500 selepas dia membelanjakan 2/5. Maksudnya gambar rajah ini kita bahagikan kepada 5 bahagian. Dan dia membelanjakan 2 daripada 5. Jadi dia belanjakan 2 bahagian dan tinggal adalah 3 bahagian. 3 bahagian ini adalah mewakili RM1,500. Jadi untuk mendapatkan nilai bagi satu bahagian, step ataupun langkah yang perlu kita buat adalah membahagikan. Jadi RM1,500 dibahagikan dengan 3 bahagian bersamaan dengan RM500. Ini bermaksud satu bahagian ini adalah RM500. Dan soalannya, hitung jumlah gaji Encik Syahrin. Jadi apa yang perlu kita buat? Kita darabkan dengan keseluruhan, iaitu nilai gaji tadi 5 bahagian. Jadi RM500 didarabkan dengan 5 bahagian. Jadi jumlah gajinya ialah RM2,500. Okey. Baik, ini adalah perkongsian yang ingin cikgu sampaikan ataupun kongsikan dengan murid-murid sekalian, bagaimana untuk mendapatkan jumlah gaji melalui kaedah gambar rajah yang perlu kita fahamkan. Jadi itu saja untuk hari ini. Kita jumpa lagi pada masa akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.